Shalom saudara, haleluya, selamat datang ke siri pembelajaran apologetik. Kiranya kasih karunia dan damai sejahtera melimpahi Anda oleh pengenalan akan Allah dan akan Yesus Tuhan kita. Kita berada dalam siri kematian dan kebangkitan Yesus. Sebelum ini, kita telah melihat melalui kesatuan kita dengan Yesus dalam kematian dan kebangkitannya. Kita telah mengalahkan kuasa dosa dan kerana itu kita bebas dari dosa. Penekanannya adalah kesatuan kita dengan Yesus. Ya, seperti mana yang telah dibacakan dalam petikan Roma dalam Roma bab 6 ayat 3 sampai 9. Saya akan baca petikan ini sekali lagi sebab kita akan rujuk kepada petikan ini dalam bahagian ini juga. Saya bacakan dari ayat yang ketiga Roma 6. Atau tidak tahukah kamu bahawa kita semua yang telah dibaptis dalam Kristus telah dibaptis dalam kematiannya. Dengan demikian, kita telah dikuburkan bersama-sama dengan Dia oleh baptisan dalam kematian, supaya sama seperti Kristus telah dibangkitkan dari antara orang mati oleh kemuliaan Bapa. Demikian juga kita akan hidup dalam hidup yang baru. Ayat 5, sebab jika kita telah menjadi satu dengan apa yang sama dengan kematiannya, kita juga akan menjadi satu dengan apa yang sama dengan kebangkitannya. Kerana kita tahu bahawa manusia lama kita telah turut disalibkan supaya tubuh dosa kita hilang kuasanya, agar jangan kita menghambakan diri lagi kepada dosa. Sebab siapa yang telah mati, ia telah bebas dari dosa. Ayat 8. Jadi, jika kita telah mati dengan Kristus, kita percaya bahawa kita akan hidup juga dengan Dia. Kerana kita tahu bahawa Kristus sesudah ia bangkit dari antara orang mati, tidak mati lagi. Maut tidak berkuasa lagi atas dia. Demikianlah firman Tuhan. Sekarang kita lihat kesatuan kita dengan Yesus dalam kematian dan kebangkitannya telah mengalahkan satu lagi kuasa musuh, iaitu maut. Maut adalah senjata utama iblis. Ya, iblis datang untuk mencuri, membunuh dan membinasakan. Ya, Yesus mati disalibkan. Tetapi itulah rencana Tuhan, yaitu melalui kematian Yesus, rencana keselamatan manusia tercapai. Dan Yesus bangkit kembali dari kematiannya. Yesus hidup kembali. Amin. Kebangkitannya jelas menunjukkan bahawa Yesus telah mengalahkan kuasa maut. Sebab maut tidak berkuasa lagi atas dia. Ya, sebab Yesus hidup kembali, is alive. Maut tidak dapat mengatasi Yesus. Sebaliknya, Yesus yang mengatasi kuasa maut. Dan inilah yang dikatakan dalam ayat 9 yang dibaca tadi. Kerana kita tahu bahawa Kristus sesudah ia bangkit dari antara orang mati, tidak mati lagi. Maut tidak berkuasa lagi atas dia. Dengan itu, ya saudara, kita yang telah disatukan dengan Yesus dalam kematian dan kebangkitannya, kita juga telah mengalahkan maut. Dengan mengalahkan maut, kita sekarang telah memiliki hidup yang kekal. Haleluya. Ya, hidup yang kekal ini adalah hidup yang bersama dengan Tuhan Yesus dalam perhubungan yang kekal. Dan sekarang Yesus tinggal di dalam kita.
Dan hidup yang kekal bersama dengan Tuhan bermula dari sekarang. Ya saudara, kita sudah memiliki hidup kekal melalui kesatuan kita dalam Yesus Kristus. Amin. Nah, saudara, dengan adanya hidup yang kekal, kita tidak perlu takut akan maut atau takut kematian. Seperti mana Paulus berkata dalam Filipi 1 ayat 21, "Karena bagiku hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan." Mati adalah keuntungan. Wow, saudara. Pernahkah Anda mendengar orang berkata mati itu untung? Mati itu adalah keuntungan. Kalau kamu berteriak mati itu untung, orang lain akan berkata kamu gila. Orang itu gila yang berkata mati itu untung. Tapi bagi Paulus, mati adalah keuntungan. Kita perlu faham, semasa Paulus menulis surat Filipi ini, Paulus berada di dalam penjara. Dia tahu dia akan dimatikan bila-bila masa. Kalau dia hidup, untunglah. Tapi kalau dia mati, lagi untung. Kenapa? Sebab Paulus tahu sekiranya dia mati, dia akan terus bersama-sama dengan Yesus. Dia akan terus masuk ke dalam hadirat Tuhan. Tidak ada lagi maut, tidak ada lagi ratap tangis, tidak ada lagi kesakitan atau duka cita. Nah, itulah yang paling menguntungkan. Bermaksud, Paulus sangat yakin dan sangat pasti dengan keselamatannya. Paulus tahu, walau apa terjadi dengan dia, jiwanya telah selamat di dalam tangan Tuhan Yesus. Itulah sebabnya hanya orang yang beriman dalam Yesus yang boleh berkata, mati adalah keuntungan. Mati adalah keuntungan bagi orang percaya. Sebab selepas kematian, kita akan hidup bersama-sama dengan Tuhan Yesus. Seperti mana Tuhan Yesus berkata kepada penjahat yang bertaubat di atas kayu salib bersama dengan Tuhan Yesus. Yesus berkata kepadanya yang bertaubat itu, pada hari ini engkau akan bersama dengan aku di Firdaus. Amin. Haleluya. Inilah yang Yesus akan berkata kepada kita juga, saudara. Kita akan bersama-sama dengan Tuhan Yesus dalam kemuliaannya yang kekal. Maka tak perlu kita takut menghadapi maut. Hidup dalam dunia ini yang sekarang ini sangat tak menentukan, apapun boleh terjadi. Ya, yang boleh menggugat hidup kita. Tetapi kita yakin, walau apa yang akan terjadi dengan kita, kita sudah selamat di dalam tangan Tuhan Yesus. Kita dapat hidup dengan penuh harapan. Haleluya. Sebaliknya, orang yang tidak percaya akan takut menghadapi maut dan penghukuman. Kenapa? Kerana tidak mempunyai kepastian tentang keselamatan. Pada hari penghakiman, orang yang tidak percaya akan menghadapi penghukuman Allah. Orang yang percaya pula akan menanti-nantikan hari kebangkitan kepada kemuliaannya yang kekal bersama Tuhan Yesus. Saudara, bagaimana dengan Anda? Adakah Anda pasti dan yakin dengan keselamatan Anda? Anda boleh pastikah seperti Paulus, kalau Anda meninggal dunia, Anda akan bersama dengan Tuhan Allah kita. Ya saudara, Anda boleh memiliki kepastian keselamatan ini dengan beriman dan percaya kepada Tuhan Yesus yang mati dan bangkit
untuk menyelamatkan kita. Begitulah Yesus berkata dalam Yohanes 11 ayat 25 dan 26 ini. Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepadaku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati. Dan setiap orang yang hidup dan yang percaya kepadaku tidak akan mati selama-lamanya. Percayakah engkau akan hal ini? Ya saudara, percayakah engkau akan kata-kata Yesus ini? Yesus berkata, barang siapa percaya kepadaku, ia akan hidup. Ya, barang siapa percaya kepadaku, ia akan hidup. Walaupun ia sudah mati. Yaitu, hidup yang selepas itu, kita akan dibangkitkan dan tidak akan mati lagi. Sebab kita akan bersama-sama dengan Tuhan Yesus. Amin. Terima kasih Tuhan Yesus. Mari kita berdoa. Bapa kami yang di sorga, Bapa yang kami kasihi, Bapa yang kami sembah, yang kami puji, dan yang kami muliakan. Terima kasih Bapa untuk firman-Mu yang hidup. Haleluya, puji Tuhan. Terima kasih Allah Bapa karena Engkau telah menganugerahkan hidup yang kekal kepada kami melalui Yesus Kristus, Tuhan yang hidup, yang berkuasa dan yang bertakhta. Ya Bapa, bukan saja kami telah menerima keselamatan, kami juga telah dilahir kembali kepada suatu hidup yang penuh harapan untuk menerima bagian kami yang tidak akan binasa, yang tidak akan dapat cemar, yang tidak dapat layu, yang telah tersimpan di syurga bagi kami. Terima kasih Tuhan Yesus. Dan sekiranya kami akan bersama-sama dengan Tuhan Yesus dalam perhubungan yang kekal, ya Tuhan, berikan kami kerinduan yang lebih dalam lagi untuk mengenal Tuhan Yesus dan mengasihi Tuhan Yesus lebih dari segala-galanya. Sehingga Tuhan Yesus menjadi yang terutama dalam hidup kami. Ya Bapak, tolong kami untuk lakukan itu. Haleluya. Terima kasih Bapak. Dalam nama Tuhan Yesus yang termulia, kami berdoa dan ucap syukur. Amin.